pada semalam ya, berasakan pada satu bersama-sama dengan wakil cat dagang, satu pasukan pegawai pengkuasa pejabat KPDN HPWKL telah mengambil tindakan terhadap sebuah premis ya, yang mengadakan jualan di sebuah hotel berhampiran pusat membelah di Kuala Lumpur. Peniaga telah disyaki ya, melakukan kesalahan di bawah Akta Cadangan 2011 kerana menjual atau menawarkan atau mendedahkan bagi jualan apa-apa barang yang suatu cap dagangan dipakaikan dengan salah. Hasil pemeriksaan tersebut telah menyita pelbagai jenama yang menggunakan cadangan yang syaki dipakaikan dengan salah, adanya seperti baju, selendang, tali pinggang, seluar topi kasut dan cermin mata yang menggunakan cap dagangan pelbagai jenama. Kita sebut pasal cap dagangan yang berdaftar ni, makna kata kita sendiri pegawai berkuasa pun sekiranya terbuat aduan tu, kita akan panggil mereka sendiri sebab ada dia punya ciri-ciri keselamatan, ciri-ciri yang hanya diketahui oleh pihak pemilik cap dagang tu berbanding dengan kita orang biasa ni. That's why kita dapat aduan ni apabila orang dapati bahawa harga yang dipamerkan tu tinggi dan diskaun pun tinggi, dan dia mesyakilah sebab dia buat, dia bukan di outlet yang merupakan dealer ataupun wakil pengedar sah pihak berkenaan, wakil cat dagang. Kementerian melalui Bahagian Kuasa memberi amaran keras dan perkhidmatan kepada mana-mana individu maupun syarikat supaya tidak melanggar undang-undang, khususnya melibatkan penjualan dan pengedaran cap dagang, barangan cap dagangan yang dipakaikan dengan salah. Mereka perlu menghormati hak harta intelek, dan peniaga bakal menerima hukuman yang berat seperti mana ditetapkan oleh undang-undang, sehingga mereka boleh kita untuk membuat tangkapan di bawah Seksyen 119 Akta Cadangan 2019.